Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Good morning, guys. How are you today? So today we are going to continue our lesson for English Year 6. So today will be the first lesson of grammar for this year. We will have this grammar lesson as much as possible because grammar is very important to help you to master the language. So today is Monday, 1st of February 2021. So grammar lesson. So what is grammar? Grammar ni maknanya tata bahasa. Right. So grammar is the essential part of the language. Grammar merupakan asas atau jantung kepada satu-satu bahasa. Tata bahasa ni jantung pada satu-satu bahasa. Dan awak semua ni kalau belajar dalam kafa, awak belajar tajwid. Kan? Tajwid ini merupakan cara awak membaca. Kan? Ada macam-macam hukum tajwid. Okay, so grammar is something like that. It is the essential part of the language. You need to master the grammar so that you will be able to communicate better in the language. Awak kena faham hukum grammar ini supaya awak boleh berkomunikasi dengan lebih baik. Dan untuk peperiksaan awak, grammar is the biggest part that will be tested your understanding in the language. Grammar merupakan bahagian paling besar yang akan diuji di dalam pemahaman awak. Dia tak uji direct, tapi dia uji dalam bentuk cara awak buat ayat. Nombor satu, mungkin dia uji cara awak bercakap. Dalam percakapan pun ada grammar, dalam menulis ayat pun ada grammar, dalam menyampaikan maklumat pun ada grammar. So basically grammar is very much important. It is an important part of the language. Okay, so as you all know, my teaching method will be focusing on the back to basic technique. Saya memang ajar daripada asas dahulu. Kalau grammar lesson saya sebelum ini pun, I will teach back to basic. Saya ajar daripada asal, daripada basic, daripada asas bahasa tersebut. So, today our grammar lesson will be focusing on sentence. Kat sini saya tulis focus on the correct sentence formation. Kan, memfokuskan pada pembentukan ayat yang betul. In English, you don't need to write complicated or complex sentences. Kan, tak payah nak buat ayat-ayat yang kompleks. You need to focus on the correct sentence only. Walaupun ayat itu pendek, tetapi jika ayat itu betul, it is good enough. Tak payah pun nak buat ayat bombastik, ayat yang terlalu kompleks. Kan? Focus on the correct formations of sentences. Kita fokus pada pembentukan ayat-ayat yang mudah. Sentence. Sentence ni apa? What is sentence? Right. Kita tengok. Sentence mean ayat. Kan? Biasa kita buat ayat kan? I love you, you love me. Itu basic lah. Yang awak faham lah kan? Bila saya cakap I love you, you love me. Kan? So, sentence mean ayat. Ayat ni sangat penting. Right. When you want to convey a meaning, you want to convey information, you want to send the information. Bila awak nak tulis dalam WhatsApp sekalipun, awak menggunakan ayat. So, sentence is very important. So, sentence maknanya ayat. Okay, kita tengok. A sentence consists of number one, subject,
number 2 verb, number 3 object. A sentence, satu ayat consists, terdiri daripada subject, verb and object. Okay. So subjek ni apa? Subjek ni bahasa mudahnya adalah pelaku. Orang yang melakukan sesuatu perbuatan. So kalau saya tulis pelaku ni bermakna subject is a noun. Noun ni apa? Noun ni benda lah. Kan? Awak tanya saya, Sir, kalau orang tu benda ke? Of course. Orang ni adalah benda hidup. Right. So it's still an object. So subject maknanya pelaku. Verb mean perbuatan. Right. Perbuatan yang dilakukan oleh pelaku tersebut. Kan? And object biasanya benda lah. Any noun. And apa saja benda yang melengkapkan ayat tadi. So dalam satu ayat dia akan ada subject, verb and object. Subjek tu apa? Subjek tu pelaku. Verb tu apa? Perbuatan. Objek tu apa? Benda. So these are three basic component. 3 komponen asas. 3 basic components in a sentence. Dalam satu ayat. Okay. So jom kita tengok lagi. So this is the subject, verb and object. Tengok bata-bata ni. Kan? Kita akan guna contoh macam ni lah. Kita nak bina sebuah rumah. Dan rumah tersebut akan dibina daripada bata-bata. Right? We want to build a house. The house will be built with bricks. Ini adalah 3 bata yang membentuk rumah yang dipanggil ayat tadi. Number 1 is subject, number 2 is verb, number 3 is object. Okay, now we look at the metaphor. What is metaphor? Metaphor ni perumpamaan. Okay, perumpamaan ni macam mana? Macam mana kita nak faham konsep ayat ini? Kita tengok. So ni ada gambar seorang budak lelaki lah. So anak panah, ada 3 anak panah di situ. There are 3 arrows. 3 anak panah di situ. Okay. So the first one, anak panah pertama is pointing to the head, kepala. Anak panah pertama menunjukkan kepala. The second arrow is pointing to the heart. Anak panah kedua tu dia menunjukkan pada jantung. Jantung budak tu. The last one, anak panah ketiga tu is pointing at the leg. Dia sedang menghala ke kaki budak itu. Now we look at what is this metaphor is all about. Kita tengok apa perumpamaan ini ya. So the head, kepala budak tu is the subject. So it's very important kan. Biasa tengok ada orang ni tak ada kepala. Ada tak? Tak ada kan. Biasanya kita tengok orang, kita tengok hari-hari kita duduk berjalan ni, kan, orang semua ada kepala. So subject is the head of the sentence. Subjek ni adalah kepala ayat. Mesti ada. Mesti ada. You should have a subject in a sentence. So bila kita tulis ayat, kan, kita tak tulis subjek dia. So tak boleh dipanggil ayat lah. Kan? Okay, next. Verb. The second arrow is pointing to the heart. Kan? Dia sedang memfokuskan kepada jantung budak ini. So verb atau perbuatan tadi, atau kita panggil kata kerja, menunjukkan hati. Menunjukkan jantung. Jantung ni, budak ni, heart ni, jantung budak ni. Kan? Ada tak manusia tak ada jantung? Tak ada. Semua manusia ada jantung. Kan? Kalau tak ada jantung jadi apa? Jadi hantu. Okay. So a sentence must have, kan? A sentence must have a subject and a verb. Satu ayat mesti ada subjek dengan verb. Pasal apa tu?
Tengok contoh budak ni. Ada tak orang tak ada kepala? Tak ada. Ada tak orang tak ada jantung? Tak ada juga. So, dalam satu ayat, mesti you must write down subject and verb. Okay? Now, we look at the last one. Object. Objek ni dia menghala ke kaki. Ada tak orang tak ada kaki? Ada. Kan? Ada tak orang ada kaki? Ada juga. So that mean itu bermakna objek ini ada pun tak apa, tak ada pun tak apa sebenarnya dalam membentuk ayat. Contoh saya buat ayat. Kan? I smile. Full stop. Saya senyum. Full stop. Ayat itu betul tak? Betul. It is a correct sentence. Right. Because I is the subject of the sentence. Smile is the verb. And then you put full stop. Awak letak titik. Adakah ia menjadi ayat? Yes, of course. It becomes a sentence. Dia menjadi ayat. Kerana satu ayat mesti ada subject and the verb. Mesti ada subject dengan verb. Tapi kalau awak nak sambung ayat tadi ni. I smile at the girl. Saya senyum pada budak perempuan itu. So, I is the subject, smile is the verb, and at the girl is the object. Jadi objek tadi. So, sebenarnya bila kita menulis satu ayat, awak kena ingat metaphor of this boy. Kan? Bila kita tulis ayat, kita kena ingat perumpamaan budak ni. Alright? Subject is the head of the sentence. Subjek ini adalah kepala ayat. Mesti ada, wajib ada. Number 2. Verb. Verb is the heart. Verb ni jantung budak ni. Mesti ada juga. The third one is the object. Objek ni kaki. Dia ada pun tak apa, tak ada pun tak apa. But usually, biasanya ayat ni kebanyakan akan ada objek lah. To make the sentence become more significant, become more meaningful. Kita memberi makna yang lebih tepat kepada ayat tersebut bila kita letakkan objek. Tapi kalau tak letak pun tak apa sebenarnya kalau dia sudah menyampaikan makna ayat tersebut. Alright, now we go to the next slide. Building a sentence. Now what is building? Building ni membina. Right? Building a sentence mean membina ayat. Building a sentence is like a building a house. Tengok saya tulis. Membina ayat adalah seperti membina rumah. Right. So, awak bisa tengok orang bina rumah. Right. Dia korek tanah dulu. Dia letakkan asas kepada rumah itu dengan besi. Dia curah simen. Dia buat tapak dahulu. And then dia naikkan tiang. Lepas tu dia naikkan dinding. Lepas tu dia naikkan bumbung. Ada tak orang buat rumah dia naik bumbung dulu? Tiang tak ada, apa tak ada, dia naik bumbung dulu. Boleh tak? Tak boleh. So, building a sentence is like a building a house. Membina ayat ni seperti membina rumah. You need to know the right rule to build the house. Awak kena tahu peraturan-peraturan yang betul untuk membina rumah tersebut. Contoh macam saya kata tadi, kita buat asas dulu. Asas rumah tu, tapak rumah tu kita buat dulu. And then we build the foundation, and then we put the pole. Kita bor tiang-tiang rumah tu. The pillar, the pillar of the house. And then only you build the roof. Baru kita bina, kita bina bumbung dia. Alright. So, rule ini yang penting. The right rule to build the house. Sebab kalau contohnya awak tak tahu peraturan nak bina rumah. Kan? Awak buat bumbung dulu. Tak buat tiang lagi, buat bumbung. Macam mana bumbung tu nak berdiri? Right. So you need to know the right rule to build the house.
Okey, ni gambar orang nak bina. So, this is the rule. Banyak. Apa contoh-contoh peraturan dia? Kan? Kita ada simple present tense. Ini peraturan bina ayat. Simple past tense. Present continuous tense. Past continuous tense. Present perfect tense. Past perfect tense. Simple future tense. These are few of the rules that you need to master. Awak kena master lah hukum-hukum atau peraturan-peraturan ini. Bila kita nak buat rumah, contoh kita nak buat apartmen, hukum dia berbeza. Kita nak buat dewan, hukum dia berbeza. Kita nak buat gelanggang futsal, hukum dia berbeza, peraturan dia berbeza. Same goes in building the sentences. Bila kita bina ayat-ayat, you need the different rule. Kita memerlukan hukum yang berbeza-beza. Okey, hukum ni kita letak tepi dulu. Sebab hukum ni nanti kita akan belajar the next grammar lesson. But today, this morning, you are going to focus on understanding the sentences first. Untuk memahami konsep ayat-ayat dahulu. Ayat ni apa? Should be consist of the subject, the verb and the object. Mesti ada subjek, verb dengan objek. Itu yang kena ingat. And then ingat balik tadi saya bagi contoh budak. Right? Budak tu kepala dia. The head is the subject. The heart, jantung dia is the verb. The leg, kaki dia is the object. Okay? Okay, next. Okay, kita tengok contoh pada yang saya bagi ni, example ni. Okay, cuba kita tengok. Dia ada subjek, verb dan objek lah. Okay. So, tengok. Subjek dia Anwar. Verb dia eats. E-A-T-S. Eats. Eats ni apa? Makan. Objek dia a plate of rice. Sepinggan nasi. Okay. Tadi yang saya kata peraturan atau hukum tu sebenarnya hanya berkait kepada subjek and verb sahaja. All the rules that you are going to learn are only related to subject and verb only. Dia tidak ada kaitan sangat dengan objek. Semua peraturan ini kita belajar nanti will be related to the subject and verb only. Okay, so that is the basic that you need to understand. Okay, contoh kat sini. Rule yang kita pakai adalah simple present tense. Kan? Simple present tense ni apa sah? Yang dulu saya biasa ajar pelajar-pelajar tahun 5 UM. Apa dia? 1 plus S, too many no S, INU no S. Okay, I repeat, saya ulang. 1 plus S, too many no S, INU no S. So these are the rule that govern this sentence. Ini adalah hukum yang memerintah, yang mengawal ayat ini. Kan? Anwar tu seorang, so verb dia kena tambah S. Sebab tu dia ada S. That's all that you need to understand. So ayat dia, Anwar eats a plate of rice. Yang penting adalah Anwar eats. Belakang tu a plate of rice. Awak boleh tukar kepada a slice of pizza perhaps, a slice of cake. Macam-macam boleh tukar lah. Tetapi yang depan ni mesti betul dan tepat. Tak boleh salah depan ni. Alright guys, so that's all from me for this morning. So I hope you have listened to this presentation, a very deep presentation about the concept of sentence. So saya akan bagi latihan dalam grup WhatsApp awak nanti. Okay guys, Assalamualaikum warahmatullahi. Good luck.